Apalah boleh hon. Uish. Apalah boleh hon. Uish.
8:10 train berhenti seketika di stesen. Baiklah, sebentar lagi train akan berlepas dari stesen. Sebentar lagi. Sekejap ya. Dia lagi tutup gate. Lapan 17. Train telah berlepas dari lintasan rata keluar.
Okay, so sekarang ni sebab ada yang request mengenai EDTP dekat Keluang, jadi jom kita lihat sedikit apa yang perkembangan setakat ni. Okay, so sempang Keluang ni je. Okay, so di sebelah kanan saya ini di sinilah di bawah bukit ni ada laluan kereta api. Okay, so seperti yang nampak harap nampak dah. Okay, nampak sikit. Okay, so boleh nampak lah sekarang ni train tak nampak sangat ketara, tapi nampaklah juga jaring-jaring dipasang di tepi rel kereta api. Dan nampak dia punya apa tu, nampak penanda dia nak buat train EDTP, nak upgradekan kepada landasan berkembar dan berelektrik. Okay, so kita sembunyi lagi. So dulu sini semak, tapi sekarang ni dah ditebas segala semak kerana untuk berlalang pada projek EDTP. Nampak kon-kon ni. Okay, so kita lencong sikit sebab masuk kawasan perbandaran. Sini persimpangan kereta api nama dia, dan depan ni ialah lintasan rata Keluang. Okay, dah boleh nampak sini kawasan EDTP, dan nampak sini warna biru tu adalah jejambat yang akan dibina. So bermaksud di sini ialah di sekitar sini ialah kawasan stesen kereta api Keluang. Jadi apa yang kita boleh tahu ialah di Keluang nanti dia punya stesen kereta api barunya akan bina di atas jejambat. Ini kami tadi nampak selepas tadi kita pergi di atas. So ini nak buat jejambat untuk jalan raya, macam tak okey sebab selepas lepas nanti ada banyak kedai. Nampak tu jejambat. So bila nak berjambat untuk jalan raya macam tak okey sebab ada banyak kedai. Takkan nak kita nak musnah semua kedai kan. So antara idea dia lah untuk membina jejambat untuk laluan kereta api. So kenapa semua ni akan dibina pada laluan di bahagian atas setelah siapnya EDTP ataupun PLBE. So kita masuk simpang kanan. Apa yang saya tanya sekarang ni lah, kalau dia nak buat jejambat dekat atas sini, bagaimana pula dengan jambatan ni? Nak buat bawah ke? Kan sebab dia jambatan ni sama dengan jambatan EDTP yang dia orang bina ni, sama macam lebih kurang sama paras. So bagaimana dengan jambatan yang kita lalu tadi tu? Saya pun tak tahu. Kita tunggulah dalam 2-3 tahun akan datang. So anda boleh lihat di sini dahulunya di sebelah di belakang tiang dinding warna biru ni ada laluan loop laluan kereta api, ada laluan kereta api, tapi telah dicabutkan untuk pembinaan EDTP ni. So boleh nampak jabatan yang baru. So nanti stesen kereta api barunya akan berada di atas. Kita je kot. Okey, seperti yang anda nampak di sebelah sini. Alamak. Dia pernah buka. Okey. Okey, baru nampak. Okey, sekarang ni seperti yang nampak jejambat dibina dengan gah dan tinggi je, dan segala cerucuk-cerucuk dipasang. Jadi jangkakan setelah siapnya PLBE ataupun projek landasan berkembar elektrik ini, akan ada jabatan laluan kereta api di atas, jalan raya masih lagi di bawah, dan pengguna jalan raya tidak akan risau mengenai keduanya tunggu kereta api, boleh tunggu pintu bakal dibuka, kerana PLBE ini akan apabila PLBE ini dia akan memusnahkan lintasan rata ini. So dalam masa beberapa tahun, mungkin 4 tahun, mungkin tak tahu, mungkin 2 tahun macam tu, kita akan lihat lintasan rata ini telah adam dan tidak wujud. Seperti patah kata kawan anak. So bahagian sinilah tempat kawasan dia nak buat EDTP, di kawasan sini.
Sini laluan train. Oh, sorry. Ni laluan train. Di sini laluan MRT baru nanti. Okey, sekarang sudah menunjukkan 9.39 dan nampaknya lampu masih lagi berwarna merah. So, train YRT memang akan lambat tiba di Keluang. Cuma tak tahu berapa lama delay dia. Jadi apa lagi, tunggu je dah kat sini sampai lampu warna hijau. Okey, cuba tengok apa sekarang. Anda lihat lampu warna merah. Dan sekarang sudah pukul 10 pagi. Express Raya Timuran train nombor 27 turun. Belum sampai lagi. Sudah setengah jam dan masih lagi tidak sampai. Dan masih akan lagi menunggu. Okey, jadi apa yang saya jangkakan ialah sekiranya train Express Raya Timuran nombor 27 tiba di Keluang sekitar pukul 10 suku dan ke atas, mungkin kebarangkaian biasa train ERT akan berhenti seketika di stesen Keluang untuk beri peluang kepada Express Selatan train nombor 40 naik daripada Johor Bahru untuk tiba di Keluang. So sekarang ni macam lagi tunggu warna hijau. Setengah gate ditutup.
10:53.